Okey, assalamualaikum. Saya tadi dah sampai sini dah. Saya mainlah kejap. Tadi baru saya jadi lepas solat. Jadi saya cuba mainlah jap. Saya cuba main jap. Bismillah, baca bismillah guys. Huh, selamat. Ini apa ni? Ha, easy. Bujigabumbang. Cikabrumbang. Cikabrumbang. You made me. Berangan pula saya ni. Oh, ya Allah. Okay, tak apa. Kita ayuk. Kita mulai. Dah, the last checkpoint. Teng, terang. Ha, the, tulas. Bukan the last. Bang. Akulah, bang. Ya Allah. Ha, ni lah kena berhati-hati. Remote tak boleh buat ni. Ha. Akhir kita dah usik. Okay, tak apa. Kita, I in 16. Hei, mana cik? Saya ada kawan saya. Dia macam suka. You met me. Oh, ni dia. Malaysia tu. Malaysia satu-satu apa dah. Ayuk, kita pandai yuk. Jadi kita tunggu beberapa minit kemudian. Okay, nampaknya dia sudah. Okay. You met me. Lompat. Best gila. Maaf sebab ya Allah, mati terus. Jangan lalu kat situ. Jangan lalu kat situ Malaysia. Malaysia jangan lalu kat situ. Okey. Alah mati. Tunggu jap Malaysia. Ha, Malaysia main terus je. Jap. Dapat. Ya Allah. Orang dah sampai. Dah siapa lah tu. Ya Allah. Sikat lagi. Tak apa. Kita cuba je. Malaysia tunggu lah. Dia satu pula. Dia tunggu pun. Jangan jadi macam Israel. Saya minta tunggu. Dia tak nak tunggu. Aduh. Israel. Saya main lobby kan. Mesti guna benda ni. Atau buat macam ni. Aduh, kita tunggu beberapa minit kemudian. Okey, saya sudah sampai. Ini senang je. Dia macam terus je. Easy. Okey. Ya Allah. Aku mati. Just slow it. Berhenti. Lalu berhenti. Ya Allah. Main terus di Malaysia. Kawan masih belum selesai lagi. Okey, mantap. Ya Allah. Lajunya, Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Memang bijak lah. Mantap sih. Just easy. Sekejap, macam mana ni? Lalu di sini. Cuma jatuh sudah. Cekabung. Ini hacker boleh buat ni. Tak dapat. Selalu tak dapat. Nobi pun tak dapat. Malaysia jatuh. Tak apa, kita duduk saja. Kita tunggu kat situ. You met me. You met me. Kita tunggu beberapa minit. Dah sampai dah terus. Baru sekali itu je. Jangan lompat sudah. Aduh. Ini kebenaran. Dasar punya. Selamat. Ini nak macam mana ni? Dapat pun. Siapa kata gemuk tak dapat? Macam tu bang. Sorry bang jago. Ampun bang jago. Lalu kat situ je. Tak boleh lompat pula. Dahlah. Selalu fikir kalau macam ni tak boleh lompat. Padahal tak boleh lompat.
Sekejap, wait. What the? Ambil mobilnya. Sekejap. Eh? Just tunggu lama-lama. Sekejap, kita tunggu beberapa minit kemudian. Ha, mantap si bro. Alah, woo, selamat. Terus. Cepat Malaysia. Malaysia boleh. Malaysia boleh. Ha, Malaysia boleh. Dia suka nama Malaysia. Kalau saya yang buatkan. Okay, tak apa. Yo, kita teruskan. Huu, ya Allah. Huu, ya Allah. Hmm. Senang je, tapi dia panggil susah. Tak boleh lompat. Eh, bang. Saya tak ada kena, bang. Terus. Huu. Okay, selamat. You met me. Oh, waktu ni. Senang. Huu, ya Allah. Kini ke sini. Kini ke sini. Huu, ya Allah. Sini ke sini. Waktu ni ke sini. Haa, joget-joget pula eh. You met me. Haa, you met me terus. Sekejap. Mana Malaysia? Malaysia? Tapi kita... Haa, itu dia. Huu, jadi kita tunggu beberapa minit kemudian. Okay, nampaknya Malaysia sudah... Huu! Huu, apa lah yang kena eh. Kalau betul-betul ni memang terlalu mati. Terlalu mati, dah tak hidup dah. Ay, ya Allah. Selalu gerak benda tu. Baik kalau tak payah gerak, senang sikit. Ya Allah. Halal. Ha, halal terus. Baik. Cepat. Selamat. Oh, waktu ni. Ya Allah. Macam ni. Wih, memang susah sangat lah guys. Okay, saya baru dapat. Nah, ini kena hati-hati. Easy, tak payah guna benda tu pun. Sebab tadi saya asyik mati je. Ya Allah. Malaysia? Haa, okay Malaysia. Just. Eh, ya Allah. Eh, memang selalu tak dapat benda ni. Hey, just. What? Tepak. Okay. Just doing. Ah. Sekejap. Ada part tu tau. Jadi. Just slow. Just slow. Ya Allah. Ini selama ni tak pernah mati terus. Lama-lama mesti takkan punya. Okay, just slow. Huu, ya Allah. Malaysia boleh, Malaysia boleh. Cepat-cepat Allah. Jadi, kita tunggu beberapa minit kemudian. Okay, nampaknya dia sudah... Okay, nampaknya dia sudah sampai. Huu, ya Allah, lajunya. Oh, selamat. Apa tu? Kita sentuh. Huu, tak boleh. Menyesal, bang. Bang yang menyesal. Kenapa pula tak boleh lompat terus. Ha, dah kata Obi no jumping. Aduh, terus mati. Main dah mati. Okay. Oh, you mad me? Mad. Ish. Dah agak mad. M-A-D. Ha. Tak tahulah apa perkataan ni. Ish. Hei, memang susah benar ni. One, two, three, go. Selamat. Okay. Selamat. Ya Allah. Hei, main-main terlambat. Okay. Jadi. Oh, okay, Malaysia. Ya Allah. Jangan terlambat tu sudah. Cepat. You met me, I, Kyle. You met is, bau met sudah. Malaysia. Ya Allah. Memang susah betul kan ni.
Berhenti. Wuih, Malaysia memang kuat ni. Takutlah, saya pun Malaysia. Bukan dia seorang je. Haish, patutnya. I know that. Sebenarnya, saya pernah main. Yeesh. Walaupun saya ini pro. Terus je. Yeesh. Terkejut. Selalu tak sekat. Ini pasti apa ni? Memang susah betul. Ya Allah. Terus. Selamat.